Seorang wanita berusia 30-an tersepit tangan kiri di sebuah mesin penggilik tepung di premis dekat Taman Sri Lalang, Kota Tinggi, Johor semalam. Komander Operasi Pegawai Bomba Kanan 2 Ibrahim Wahid berkata, panggilan kecemasan melalui talian MERS 999 diterima pada jam 8.48 pagi mengenai insiden berkenaan. Menurutnya, sejurus panggilan itu, sebuah jentera FRT bersama kenderaan unit EMRS dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Kota Tinggi dengan kekuatan anggota seramai 7 orang telah digerakkan ke lokasi kejadian. Tambah beliau, setibanya di lokasi, terdapat seorang wanita yang juga pekerja di premis itu tersepit tangan kiri di mesin penggilik tepung. Jelasnya, pasukan bomba bertindak mengeluarkan tangan mangsa yang tersepit dengan menggunakan peralatan menyelamat dan mangsa diserahkan kepada Pasukan Perubatan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM untuk menerima rawatan lanjut. Operasi ditamatkan pada jam 10.02 pagi.